Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua mak rempit dan juga bukan mak rempit. So, mak rempit. Hari ni video aku nak welding kasayan. Ni aku nak welding benda ni bocor. So, jom kita pergi tengok welding kasayan. Okay. Ni welding kasayan pakai TIG. Tu mesin TIG. Lepas tu pakai rod. Tu road apa? Kasayan ke road stainless steel? Oh, stainless steel kasayan lain eh? So, bocor dia ada dekat situ. Kita welding belah dalam. Pakai rod kasayan, jangan pakai stainless steel lah. Barang kasayan, pakai kasayan. Tak payah goyah. Okay, so bila dah welding dia jadi macam tu. Lepas ni kita cutting sikit bagi dia rata. Tak payah cutting pun tak apa, duduk dalam tak kena kan. Ya, kita. So bila kita tengok dalam ni, oh sorry, dia nampak apa yang kerja kita buat dalam glass ni. So tu keluar gas bunyi ke? Bukan ni? Okay, lagi cutting lah, kita cutting lagi. Tak apa lah tu. Kalau kita buat pada luar lagi teruk macam tu. Lagi bonjol dia tu merata. Tu bocor dia. So kita kena potong dulu baru kita masuk. Pakai rod kasayan ni. Okay, punca daripada bocor tu. Biasa kalau dulu orang dulu pakai RZ, dia orang tak nak pakai stopper tu. Stopper yang macam U, stopper anchor start. Bila dia orang tak pakai benda tu, itu yang punca dia bocor. So elok pakai benda tu daripada elak kena benda ni. Kalau tak minyak, minyak boleh bocor, minyak boleh well, apa, minyak boleh leaking lah kat situ. Okay, dah settle. Oh,
Okey, kat luar pun okey. Yang ni tak keluar. Ha, yang ni okey. Kita boleh simen je. Okey dah. Awak cutting lah yang tu lah. Cutting, awak cutting. Ha, awak buat. Okey, macam mana mesin TIG tu? Ni mesin TIG. Dia bukan MIG, dia TIG. So, mesin ni lagi mahal lah berbanding MIG. Ni mesin dia. Okey, lepas tu kalau korang tanya mesin potong head macam mana? Ni mesin potong head. Orang panggil CNC machine. Ni CNC, kita akan potong machine. Kita akan potong head, letak head kat sini. Kemudian mata potong dia ni. Okay, ni CNC machine. So, kita kena payap. Dia tenggelam tak apa? Jangan timbul. Tak apa. Panas. Okay, so kita punya kasaya welding dah siap lah ni. Maaf. Dia nampak bocor tapi dia tak bocor pun. Sebab kita dah tepek kat dalam. Ni nanti kita simen je. Baik, cantik. Lulus. So, kita punya kerja dah siap. So, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kau pandang apa? Kau gelok kenapa? Kenapa? Okay guys. So, kita punya kerja dah siap. Apa nak tunjuk, aku boleh tunjuk. Nanti kita jumpa lagi. Bye.